Cepat boy boy. Pakai shotgun aku dekat ni lah kata. Aku dekat stair lah. Stair, koridor, nori, anjing. I need a weapon. Team match, let's go. KP senang bom kilo. Ramai bodoh kat aku jap. Ramai ke? Belakang. Dia tolong aku gila. Ramai duk tengah tu. Tak itu. Geng bocah ni duk. Oi, depan aku. Sakit duk. Bocah duk. Aku pakai. Paling buat dia. Killing spree for the red team. Ui. Killing spree for the red team. Weh, belakang kamu. Ya Allah. Mana tu? Dah cover dah. No mercy. Eh, ramai tu. Weh, cover lah. Weh, belakang tu. Reloading. Kamu masuk. Enemy down. Kamu masuk. Cepatlah naik. Weh, belah kiri doh. Belah kiri doh. Tak ada orang jaga doh belah kiri. Weh, belah. Ya Allah. Belah kanan. Target down. Acik dia. Dead. Expired. Reloading. Cover me. Mana. Acik doh. Aduh. My God. Yo, ramai gila. Dari pintu tu. Aduh, tol. Ramai gila. Aduh. Aduh. Reloading. Eh, bantai tu dia. Cover me. Dah nak mati. Hai nah, ada orang pula kat atas tu. Killing spree for the bening blue team. Bening tu, mana tu? Nak bunuh orang ni. Kan maju. Aduh, tak ada back lah. Ui, kalah lah rumahnya. Aduh, mati pula. Ui, sakit mah dia. Great. You're about to win. Lima lagi. Doesn't have a lot of time left. Lima lagi. Oh, what's up? Great, sama je bintang ya. Aduh, lang main belakang ni. Aduh. Belakang tu. Get back. Mantap. Suruh. Dari rumah. Tengok kotak.